Tutorial 8 Sparkol Video Scribe mengubah warna dan bentuk font. Insert text. Okey, kat sini kita boleh tengok dia tulis dekat teks ni basic. Okey, maksudnya tulisan yang ada ni bentuk fontnya adalah yang basic. Yang ada dalam Sparkol ni. Jadi kita boleh ubah macam-macam font. Kita boleh import. Untuk kita ubah. Kita boleh import. Kita masukkan teks. Lalu. Kita klik pada import font ni. Okay, dekat sini ada banyak jenis font. Kita boleh import. Kalau kita klik dekat sini, akan ada banyak lagi lah. Okay, sampai yang hujung ni. Okay, untuk import font, kita cuma klik pada jenis font. Kemudian kita boleh pilih lagi ciri yang kita nak. Kemudian kita right. Okay, proses import font Aharo ni. Okay, bila kita dah import, kita akan dapat tengok kat sini dah ada satu font lah, jenis font yang ada. Kita klik, tak boleh lagi klik sebabnya kita tak tambah lagi. Kita boleh tambah lagi beberapa jenis font. Kita boleh import, klik lagi dekat sini. Okay, katakan kita nak yang ni. Okay, kita import. Kita pilih satu lagi. Kita import. Okey, so bila dah kita import 2-3 jenis font, bila kita nak mulakan teks, kita boleh pilih dekat sini lah. Kita boleh pilih sama ada jenis font yang basic tadi ataupun Aharoni, Adobe Gothic atau Berlin Sans yang kita dah masukkan tadi. Kita boleh masuk banyak lagi. Kemudian kalau kita nak delete jenis font ni, kita boleh just remove font kat sini. Okay, kalau kita pilih yang ni, kita akan keluarlah tulisan yang berbentuk font yang kita pilih tadi. Okay, kita cuba buat balik. Okay, kita boleh pilih semua, pilih bentuk font kat sini. Kalau nak remove, okay, cuma klik pada remove font. Okay. Okay, untuk change color pun mudah je. Dekat sini boleh change text color. Okay, kita tengok sini dah akan change color yang kita setkan. Okay, tu je cara untuk kita ubah font dengan text color untuk tutorial kali ni. Sekian.